So mungkin korang semua ada persoalan-persoalan yang bermain dalam minda korang. Kenapa Magneto tiba-tiba jadi baik dan Jean Grey. Jean Grey ada dua orang. Kenapa Jean Grey ada dua orang? Adakah itu mistik ataupun tidak? Yang tu kita akan bincangkan semuanya dalam correct plot untuk kali ini. So hello semua semua welcome back to Finvision YouTube channel di mana kita membahaskan perkara-perkara uh, yang berkaitan dengan pop culture akan tetapi dalam video kali ini ini adalah correct plot untuk X-Men Animated 97 yang baru saja keluar baru-baru ini okey but first thing first aku nak bagi tahu kepada korang semua yang mana belum lagi menonton X-Men Animated 97 please tolong tonton dulu dua episod yang dah keluar dekat Disney Plus sebab series ni sangat-sangat menakjubkan dan juga promising dan rating aku bagi untuk dua episod ni adalah 10/10 10 bintang ini bukanlah rating daripada, oh kau seorang uh, superhero punya fan, kau bolehlah bagi rating tinggi tak? Even kalau kau tengok X-Men Animated daripada tahun 92 sampai 97 And kau tengok yang 97 yang sekarang ni, yang baru tahun 2024 ni Memang sangat-sangat jauh berbezanya Berbeza dari segi apa? Berbeza daripada segi animasi, berbeza daripada segi skrip Berbeza daripada segi suara-suara uh, yang dilakonkan dalam cerita ni Buh, memang sangat berbeza dan secara jujurnya eh review aku untuk X-Men Animated 97 untuk episod 1 dan episod 2 ni, aku sangat-sangat memuji daripada permulaan sampailah pengakhiran untuk episod 1 dan juga episod kedua. Even story flow dia memang sangat-sangat cantik, sampaikan kau akan rasa sedih, kau akan rasa gembira, kau akan rasa hype dengan aksi-aksi yang ada dalam X-Men Animated 97 tak sama macam X-Men Animated yang uh, 92 pada uh, tahun dulu lah sebab tahun dulu uh, punya skrip kan memang sangat cringe lepas tu action scene dia kan kau memang dah boleh predict lepas tu apa lagi banyak benda yang aku agak turn off dengan X-Men yang tahun dulu tapi aku, tak, aku faham lah itu merupakan projek nostalgia untuk kanak-kanak yang menonton X-Men Animated pada tahun 92 sampai lah 97 akan uh, tetapi, let's jom kita mulakan untuk correct plot X-Men Animated 97 uh, kita mulakan dengan top 3 Ha, top 3 scene yang aku sangat-sangat suka dalam episod 1 dan juga episod kedua digabungkan eh. First thing first, aku paling-paling-paling-paling suka adalah apabila Storm datang untuk menyelamatkan X-Men daripada diserang oleh tentera Sentinels. Pada waktu ini, Storm dikenali sebagai Omega Level Threat. Omega Level Threat ni stand for apa? Maksudnya mutants yang sangat-sangat berbahaya dan juga sangat-sangat berkuasa lah sama seperti Magneto. Pada waktu ini, dia datang uh, dekat uh, Sahara Desert tu dan dia punya kilat Habis semua me, me, menyambar Menyambar padang pasir sahara tu kan Sampailah pasir sahara tu menjadi kaca tau ha, betapa aku sangat-sangat sukalah Scene ni membuatkan aku sangat Goosebump dengan karakter yang bernama Storm Yang kedua ni uh, mungkin ramai yang tak suka dengan scene ni Tapi aku suka scene apabila Storm landing daripada dia punya Kapal iaitu Blackbird hancur tu kan Bila kapal Blackbird tu hancur Ahli-ahli uh, X-Men -ahli ni cuba untuk uh, Landing dengan selamat lah lepas tu Moth dia bertukar menjadi uh, Angel Dan selamatkan beberapa orang yang tak boleh Terbang lah antaranya Beast Lepas tu siapa lagi Pada waktu aku tak ingat in detail uh, Rogue boleh terbang seperti biasa Sebab dia ada power uh, Miss Marvel Iaitu Cara Danvers Dan tapi Cyclops cakap Okay good job team Good job team kan Dan dia akan landing sendiri Oh yang ni part paling-paling best lah Apabila dia nak landing tu Dia menggunakan mata lasernya Untuk landing secara perlahan Di Sahara Desert tu huh. Dan yang ketiga Apa yang aku paling suka juga untuk ni Adalah daripada episod yang kedua Apabila Magneto Melontarkan dia punya speech Melontarkan apa dia punya pendapat Melontarkan idea Yang diterapkan oleh Profesor Charles Xavier Kepada United Nation Sangat-sangat menginspirasikan Ada satu saat tu aku rasa macam Oh shoot Magneto akan bunuh dia orang ni kan. Tapi Magneto turns out jadi orang yang baik dan ikut haluan yang Uh, Profesor Charles Xavier telah Tetapkan kepada dirinya So itulah apa Tiga benda yang aku suka Dalam episod satu Dan juga episod yang kedua Alright mari kita correct Untuk episod yang pertama dulu Yang berjudul To me My X-Men Ayat di yang diperkatakan Oleh Cyclops sekarang ini Disebabkan apa? Disebabkan uh, Hilangnya seorang ketua Untuk X-Men Pada X-Men Animated 97 lah Iaitu Profesor Charles Xavier Mati Bagaimana dia mati? Sini aku ceritakan Dalam season yang kelima Episod yang ke sepuluh Yang berjudul Graduate Question day. Pada waktu ini, Profesor Charles Xavier uh sedang menghadiri satu kongres ataupun satu perhimpunan untuk memperjuangkan hak mutants dan dia bertempur dengan seorang lelaki uh, yang bernama Mr. Guy Rigg uh, yang mana Mr. Guy Reed ni dia ni nak propose kepada dunia pada waktu itu satu pelan baru yang dikenali sebagai The Mutant Containment Bill maksudnya mutant-mutant uh, ini sepatutnya diasingkan kita tahulah dalam uh, penceritaan untuk S-Man ni mutants dan juga manusia macam tak boleh coexist tapi Prof. Charles Xavier mempercayai idea itu dan cuba sehabis-baiknya untuk memperbetulkan mindset apa yang ada dalam minda manusia, yang mutants ini tak tak lain pun daripada manusia-manusia uh, yang lain lah. So apa yang terjadi pada waktu itu, Mr. Gary itu, yang mana dia ni, jangan aku nak in detail Mr. Gary. Okay, Mr. Gary ni juga dia macam ketua untuk satu pasukan ni uh, yang dikenali sebagai Friends of Humanity. So pada waktu ini, uh, Mr. Gary telah menembak uh, Professor Charles Xavier dengan satu laser elektromagnet yang telah mengganggu dan juga mencederakan minda Profesor Charles. Xavier. Xavier. apabila uh, Profesor Charles Xavier dalam keadaan tenat dia dalam keadaan hampir-hampir untuk mati uh, beberapa pasukan X-Men telah pergi ke tempat uh, Magneto untuk meminta bantuan Magneto tak silap aku uh, yang pergi adalah Wolverine lepas tu Rogue ada juga ke aku tak ingat ah, aku tak ingat tapi aku ingat Wolverine ada pada waktu itu lepas tu dia minta tolong dia cakap kepada Magneto Magneto kawan kau sekarang ni tengah tenat kawan kau sekarang ni tengah mati dan um, Siapa lah karakter tu? Ah Jean Grey yes Jean Grey dia cakap dekat uh, Magneto How much do you love Charles Xavier? How dare you ask me such a question He was my only equal I owe him my life dan pada waktu ini Mr. Magneto bersetuju untuk membantu Profesor Charles Xavier. Macam mana dia cara dibantu? Dia telah pergi ke rumah agam untuk X-Men tu dan uh, memegang kepala uh, Profesor Charles Xavier untuk menstabilkan keadaan uh, Charles Xavier lah. Dan pada waktu ini dia memegang kepala Charles Xavier tu disebabkan dia ingin uh, membina satu telepati bersama dengan seorang watak yang sangat-sangat uh, terkenal dalam X-Men and Animated ni iaitu dikenali sebagai Lilandra, uh, ratu untuk uh, Empire Sh Shia Empire sorry ah ha, Shia Empire satu penceritaan yang best juga dalam X-Men Animated apabila terlibatnya dengan Dark Phoenix dan sebagainya lah dan pada waktu itu dalam momen-momen terakhir untuk Professor Charles ni dia dah nak mati tu dia telah ucapkan lah uh, beberapa kata akhir kepada ahli X-Men dia betapa dia bangga dengan Gambit dengan Wolverine Jubilee dan sebagainya dan dia mati dan pada waktu ini Lilandra datang dan mengambil uh, Professor Charles Xavier pergi ke Shia Empire lah bukannya so sekarang ni um, Professor Charles Xavier bukan lagi berada di plan planet bumi dan sudah dikenal pasti sebagai karakter ini Sudah pun mati Tapi adakah dia betul mati Yang tu kita tak tahu lagi lah Sebab mungkin akan ada satu masa Yang dia akan muncul kembali Just mungkin sajalah So disebabkan uh, kematian Profesor Charles Xavier uh, Ketua untuk X-Men sekarang ni Merupakan Scott Summer Ataupun dikenali sebagai Cyclops Okay so untuk X-Men Animated 97 Tahun 2024 ini Sebenarnya fakta menarik yang eh? korang nak tahu Daripada sekarang ni, tahun 2024 sampai lah tahun 1997 tu, gap time dalam untuk pencerita ini hanyalah makan masa setahun saja. So, event yang korang tengah tengok sekarang ini merupakan setahun daripada, um, bukan bukan setahun daripada Profesor Charles mati. Tak silap aku setahun daripada uh, bermulanya serangan Sentinels kepada um, X-Men ataupun Mutants-Mutants lah. Okay, so dekat dalam X-Men Animated 97 ni, kita dikenali dengan line-up yang sama daripada X-Men Animated yang dahulu tetapi ada penambahan Ahlinya siapakah dia? Nanti aku, aku akan bagitahulah. First thing, kita ada leader of the X-Men iaitu Cyclops aka Scott Summers yang mana merupakan uh, seorang suami kepada Jean Grey. So, yang keduanya kita ada Jean Grey. Jean Grey ni dia ada kuasa, um, kuasa psikik ataupun uh, kuasa telepati dan sekarang ini dia tengah mengandungkan anak kepada Scott Summers. Tapi adakah dia dia betul Jean Grey sebab dia ada dua orang at the end <laughs> yang tu kita akan bincang nantilah. Yang ketiganya kita ada juga Wolverine masih lagi panas baran seperti biasa dan masih lagi ada cebisan perasaan sayangnya terhadap seorang wanita yang bernama Jean Grey. You know the love triangle between Scott Summers, Wolverine dan juga Jean Grey kan? Dan seterusnya kita ada Rogue, Rogue yang dahulunya uh, sebenarnya merupakan karakter yang Uh, daripada dark side bukan dark side daripada karakter yang jahat sebenarnya sebab dia bekerjasama dengan mistik dan beberapa ahli jahat yang lain tak silap aku pyro sekali ada juga lepas tu beberapa karakter lain lah lepas pada tu dia telah menyerap kuasa Miss Marvel aka Carol Danvers dan sekarang ni uh, dia memasuki X-Men lah uh, macam mana dia masuk X-Men tu dengan uh, Professor Charles Xavier telah memadamkan ingatan ataupun the presence kehadiran Carol Danvers dalam kepala Rogue pada waktu itu untuk Rogue rasa tenang juga kita ada Beast uh, Jubilee dan juga Gambit yang mana Gambit agak tersakiti dalam cerita ni tapi yang tu juga kita akan sentuh nantilah. So, siapakah penambahan ahli untuk X-Men Animated 97? Pertamanya kita ada Morph. Morph ni sebenarnya bukanlah uh, baru saja masuk X-Men. Dia memang daripada X-Men tetapi dalam season yang pertama untuk X-Men Animated 97, dia telah dicederakan oleh Sentinels dan X-Men menganggapkan Morph sudah pun mati tapi dia belum mati sebenarnya. Lepas tu, uh, Mr Sinister telah menjumpai Morph dan telah mengambil Morph dan a uh, awal dia punya minda dan Moff menjadi karakter yang jahat tapi at the end of the season untuk X-Men Animated 97 yang dahulu Moff kembali menjadi baik dan telah join X-Men so that's why nama Moff ada dekat dalam credit uh, kredit yang dimulakan pada permulaan series ni dan satu lagi ahli yang lain adalah Bishop Bishop ni merupakan seorang karakter time travel daripada masa hadapan ya, dan dia telah muncul banyak kali sebenarnya dalam X-Men Animated yang dahulu ekoran daripada beberapa event yang penting lah contohnya seperti uh, Sentinel Sentinel uh, telah menghancur kan bukan saja mutants juga menghancurkan uh, manusia dan yang keduanya uh, Bishop datang kembali disebabkan dia ingin menghentikan satu wabak yang mana telah menyerang mutants mutants pada waktu itu aku tak ingat in detail uh, pada tahun bila aku tak ingat so Bishop sekarang ni dah menjadi ahli tetap untuk X-Men cuma aku tak faham kenapa apakah purpose, kenapa Bishop uh, memilih untuk stay dalam timeline ni. Uh, tu aku agak curious sikit lah. So, dalam episod yang keempat ni juga kita dikenali kembali uh, dengan satu organisasi yang dikenali sebagai Friends of Humanity. Friends of Humanity ni merupakan satu organisasi yang sangat-sangat menentang dengan kewujudan uh, mutants-mutants di mana pada permulaan episod ini uh, kita dapat tengok Friends of Humanity tengah uh, menculik uh, seorang watak yang dikenali sebagai Roberto Da Costa. Uh, Roberto Da Costa ni siapa? Uh, dia merupakan merupakan seorang karakter yang bernama Sunspot dan dia merupakan ahli utama sebenarnya kalau dalam Marvel Comics iaitu The New Mutants. ah ha, geng-geng muda lah sebenarnya. Aku rasa mungkin lah kalau X-Men Animated 97 ni saksi ataupun berjaya Mungkin kita akan dapat spin-off The, The New Mutants kot. Bersama dengan Magic dan ramai lagi ahli-ahli untuk The New Mutants lah. So, pada waktu ini, uh, Storm telah Uh, menceroboh rumah tu, Friends of Humanity tu dia menceroboh bersama dengan Cyclops dan juga Bishop ada juga aku rasa, pada waktu ini kan, dah selamatkan uh, Roberto da Costa lah dan kembalikan Roberto ke rumah Agam X-Men waktu ini kita dapat tengok juga uh, apabila Scott Summers aka Cyclops bersama dengan Jean Grey, dia tengah berhubung dengan seorang wanita berambut perang yang mana dikenali sebagai Dr. Valerie Cooper yang mana dia ada cakap berkenaan dengan tentera anti-mutant yang gunakan senjata sentinel dekat United States, dekat England dan juga dekat Madripoor. Madripoor ni tempat yang biasa uh, Wolverine lepak lah sebenarnya. Tapi apa yang diperkatakan oleh Dr. Cooper, ini baru first time kita dapat kewujudan di mana orang-orang tengah menggunakan senjata-senjata uh, daripada Sentinel. Sepatutnya Sentinel sebenarnya memang dah tak ada sebabkan lepas je dalam season pertama tu uh, United Nation telah mengambil alih dan telah katanya telah lupuskan segala Sentinel tapi tiba-tiba Sentinel masih lagi ada macam mana pula benda tu kan? Dan Pada waktu ini juga Jean Grey telah bertanyakan kepada Dr. Cooper berkaitan dengan seorang watak ni yang dikenali sebagai uh, Bolivar Trust uh, dekat Dr. Vell lah so Bolivar Trust ni dia merupakan seorang pencipta kepada Sandinus robot-robot yang warna purple, purple biru tu robot-robot uh, tu kan itu adalah ciptaan daripada Bolivar Trust ni lah mana robot-robot Sandinus itu uh, dia punya sifat adalah untuk menghancurkan mutant so dalam season pertama uh, Dr. Bolivar Trust ini dia ada satu percubaan untuk mengambil uh, kepala otak Presiden Kelly pada waktu itu dan memasukkan dalam satu robot android yang sangat-sangat besar lah yang dikenal dikenali sebagai Master Mo untuk dia tawan dunia dan hancurkan dunia. Aku agak pelik kenapa Sentinels, kenapa uh, Dr. Bolivar ni dia masih lagi menggunakan Sentinels sebabnya pada penghujung season 1 tu uh, Master Mo ini dia bukan sahaja nak hapuskan mutants, dia juga nak hapuskan manusia juga. So dia macam hmm. Itulah, once kau jadi jahat, memang kau akan jadi jahat forever kot. Dan pada waktu ini juga, kita dikejutkan dengan satu berita yang agak-agak mengeparkan lah. Di mana Jean, uh, Jean Grey telah mengajak dia punya suami, iaitu Scott Summer aka Cyclops untuk meninggalkan X-Men. Kenapa mereka nak meninggalkan X-Men? Sebab Jean Grey tengah mengandung dan dia nak membesarkan anaknya ini uh, seperti orang biasa. Walaupun dia tahu anaknya ini akan menjadi seorang mutant sebenarnya. So, uh, lepas Scott Summer fikir-fikir-fikir, memang dia orang decide untuk uh, meninggalkan X-Men lah. Dan rentetan daripada itu, kita pergi kepada Scene di mana dalam satu penjara ini ada seorang watak yang dikenali di, di sebagai Guy Ritchie ini. Guy Ritchie ini merupakan seorang pembunuh sebenarnya. Dialah yang telah menembakkan, eh, menembak satu, uh, bukan laser lah, satu tenaga kepada uh, Profesor Charles Xavier. Sampailah Profesor Charles Xavier itu mati. So dia telah dipenjarakan dalam penjara uh, selama 25 tahun. Tapi apa yang apa yang Scott bagi tahu dekat Irish ini yang mana kalau kau tolong aku cari uh, yang buat Sentinels ni uh, hukuman kau akan dikurangkan sampailah ke 10 tahun tapi uh, si Guy Rich ini tak nak tak bersetuju dan dia memang takkan nak tolong lah sebenarnya tapi apa yang Jean Grey buat pula dia telah memasuki kepala Guy Rich untuk mengetahui di manakah lokasi terletaknya Uh, apa ni, terletaknya Sentinel Sentinels dan juga terletaknya Bolivar Trust. Akan tetapi apabila dia memasuki minda uh, Guy Ritchie ni, dia telah menampak satu bayangan yang sangat luar biasa di mana uh, Jean Grey dapat satu anak dia. Anak dia ni, sebenarnya anak di antara Jean Grey dan juga Scott Summers ni. Anak ini dinamakan sebagai Nathaniel Summers ataupun Nathan Summers lah yang mana aku akan ceritakan benda ni sikit lagi. Dan selepas Jean Grey masuk ke dalam otak uh, Guy Ritchie tu, dia dapat tengok uh, di manakah terletaknya uh, Sentinels, Master Mode dan juga Bolivar Trust lah iaitu dah dekat Sahara Desert itulah di mana momen di mana To Me My X-Men berlangsung di mana Cyclops tengah uh, mengetuai pasukan-pasukan X-Men -pasukan untuk mengalahkan Sentinels pasal ni memang sangat best uh, combination di antara Wolverine dan juga Gambit untuk memenggal kepala Master Mock. oh Aku rasa macam scene ni Sin tu, tu saja Sin Esmail lawan dengan Sentinels tu dah boleh mengalahkan the whole 5 season untuk tahun-tahun dululah. Sorry ah ni ni personal take daripada aku ah. Memang sangat-sangat menakjubkan momen-momen melihat Esmail membantai Sentinels-Sentinels yang tak adalah mempunyai satu kuasa yang luar biasa hanyalah dicipta untuk menghancurkan mutant saja best gila sih so apabila dia orang dah settle uh, tewaskan Sentinels uh, lepas tu uh, Bolivar Trust tu kan dia dah settle-settle-settle sampailah ke rumah uh, Jean Grey dan juga Cyclops dah nak tinggalkan X-Men ni tiba-tiba ada orang yang menceroboh rumah agam X-Men siapakah yang menceroboh tak lain tak bukan itu merupakan uh, Magneto lah iaitu dikenali sebagai Erik lah di mana ini Magneto ni merupakan kawan baik kepada Profesor Charles Xavier dan dia terkejut X-Men terkejut Kenapa Magneto ada dekat dalam rumah ni? Sebenarnya, uh, apa yang Magneto lakukan dalam rumah itu adalah Profesor Charles Xavier telah pun mewartakan hartanya iaitu X-Men, Rumah Agam, Plan dan sebagainya itu kepada kawan karibnya iaitu Magneto ini untuk mengemudi pasukan X-Men. So, dekat situ kita habis cerita ini uh, dengan satu cliff hanging yang agak besar lah. Tapi, kita dapat episod 2 pula. So, jom kita terus ke episod yang kedua dengan tajuknya Mutant Liberation Begins. So, dalam episod yang kedua ni, kita dapat tengok pada permulaannya, uh, Magneto sudah pun mengemudi pasukan yang bernama X-Men. Dan bukti yang pertamanya adalah, kalau kita tengok dekat scene yang pertama kan, uh, dekat scene yang dia orang introduce karakter-karakter tu kan, kita tak dapat tengok lagi Cyclops menjadi karakter yang pertama dimunculkan. Tapi, kita dapat tengok karakter yang bernama Magneto yang muncul pada awalnya yang mana mempamerkan Magneto sekarang ini ketua kepada X-Men bukan lagi Cyclops dan juga aku impress juga ao oh, dengan suit sebenarnya suit untuk uh, Magneto Magneto dalam X-Men Animated 97 ni sangat-sangat comic -sangat accurate sebenarnya. Uh, yang tu design dia tak silap aku uh, dibuat oleh John Romita Jr. Dalam komik-komik terdahulu lah. Dan pada waktu itu juga kita dapat tengok lah di mana Magneto mula menyelamatkan orang. Bukan saja orang manusia biasa tapi juga menyelamatkan mutant daripada diancam. Yang mana dia seolah-olah memang betul ikut apa yang Profesor Charles Xavier tawarkan. Sebab dalam X-Men Animated yang terdahulu banyak kali Mat, Profesor Charles Xavier uh, dia macam propose ke pada uh, ni kepada Magneto untuk eh datanglah uh, ni join aku kan join team aku. Lepas tu Magneto cakap oh tak boleh kita punya idea berbeza. Memang idea yang berbeza sebab uh, Magneto ni dia akan cuba sedaya upaya untuk uh, apa ni protect dia punya kind, uh, dia punya kaum sendiri kan mutants sini Tapi untuk Charles Xavier dia tak kira kaum dia ke manusia biasa ke, dia akan protect. Even betul pun memang uh, Charles Xavier protect kau-kau punya Wolverine dah berapa kali koyak dengan Professor X sebab benarkan saya betul masuk ke dalam rumah agam X-Men dan dalam episod yang kedua ni kita dikejutkan dengan seorang karakter yang agak famous dalam komik terdahulu yang dikenali sebagai Executioner yang mana merupakan musuh utama untuk episod kali ni nah. so siapakah Executioner ni Executioner ni merupakan bekas agent FBI yang bernama Carl Denti yang mana dia ni sangat-sangatlah membenci mutants lah uh, Executioner ni dan kalau korang tengok dalam episod kali ni dia memang sangat-sangat ada skillful dia tahu macam mana untuk menumpaskan ahli-ahli uh, X-Men -ahli termasuklah dengan Cyclops, Morph, lepas tu karakter-karakter lain pun dia tewaskan begitu mudah sebenarnya. Dan tambahan pula kita dikejutkan dengan info yang uh, Bishop katakan kepada geng-geng X-Men -geng yang dia terkejut di mana Magneto ni akan menjadi leader kepada X-Men sebab dia dah travel through time like banyak-banyak kali tapi tak pernah pun nampak satu timeline di mana uh, Magneto merupakan ketua untuk X-Men. Okay, bear in mind dalam uh, 5 season untuk X-Men Animated 97 tu telah berlakunya banyak kali tau uh, time travel. Sebenarnya bukan dalam X-Men Animated series ya. Even dalam komik uh, time travel ni berlaku dengan sangat-sangat kerap. Ah past future present past future present ah, aku pun peninglah siap. Sebab tu aku tak engage sangat lah dengan komik X-Men sebab dia banyak ber banyak sangat bermain dengan time paradox tau. So aku Aku elakkan sikit untuk baca komik X-Men ni. Tapi ya, untuk karakter Bishop ni, dia memang time travel banyak kali. Pertamanya, dia dia time travel apabila uh, dia nak hentikan Sentinels. Yang keduanya, nak hentikan Cable uh, ada juga. Yang ketiga, ada juga nak hentikan uh, daripada wabak penyakit lah pada waktu itu. That's why Bishop ada lah. Semua itulah question aku. Kenapa Bishop uh, ada pada timeline ni? Mungkin... Aku pun tak tahu lah kenapa dia ada. Tapi, aku rasa mungkin lah, mungkin eh, mungkin ramai yang terkejut dengan moment di mana Rogue dan juga Magneto seakan-akan mempunyai sejarah bersama sebenarnya, okay? Tadi kan aku dah cerita kan, di mana Rogue ni, uh, dia asalnya macam karakter yang jahat. Dan dalam komik pun, dia ada moment yang dia jadi karakter yang jahat lah. So, sebenarnya untuk pengetahuan korang semua, uh, Magneto dengan Rogue ni, dia pernah pun berkahwin sebenarnya dalam Age of Apocalypse, dalam alternate, uh, bukan alternate timeline lah, alternate punya cerita lah untuk X-Men ni kan, dia pernah nak berkahwin. So that's why uh, kalau kita tengok Magneto dan juga Rogue ni boleh bersentuhan sebab kuasa Rogue tidak menjejaskan uh, Magneto. Tapi disebabkan momen ini, momen ini agak menyakitkan hati untuk karakter yang bernama uh, Gambit. Memang Gambit ni sangat-sangat mencintai Rogue tapi sampai ke sudah dia tak dapat cinta daripada Rogue ni. Rogue ni daripada, daripada siri animasi X-Men daripada dulu lagi, dia dia macam tak balas tau cinta Gambit Aku kadang-kadang sakit hati juga dengan Rook Orang mungkin akan sakit hati dengan Jin Grey Tapi aku sometimes Aku sakit hati dengan Rook Walaupun Rook can Cantik kan ha, Tapi aku sakit hati lah Dan Aku rasa memang akan berlakunya uh, the, life, the love triangle between Magneto, uh, Gambit dan juga uh, Rogue lah pada waktu ataupun series animasi musim ini. Seterusnya kita langsung uh, kepada momen apabila uh, geng-geng United Nation dan juga dia punya tentera-tenteranya datang untuk menyerbu rumah agam X-Men. Kenapa? Disebabkan dia nak memberkas seorang watak yang bernama Magneto atas perbuatan silamnya lah. Yang mana Magneto kan dulu berjuangkan hak mutant. So dia tak kira kau ni baik ke kau jahat, kau aku memang ketibai kau punya lah kan dan pada waktu ni kita dapat tengoklah Magneto seakan-akan ingin membunuh tentera-tentera United Nation ni dengan mengepung mereka menggunakan helikopter kan macam the circle of death lah uh, senang cerita kan tapi yang yang mengejutkannya adalah pada waktu ni Magneto memilih untuk menyerah diri kepada United Nations untuk untuk apa untuk buktikan kepada manusia yang mutants ini pun sama baiknya dengan korang. Ada juga mutant yang baik, ada juga mutant yang jahat sama seperti manusia. Okey bukannya mutants ni semua jahat je. Dan ini benda ni benda yang sangat-sangat sukar untuk uh, Magneto lakukan sebenarnya sebab sepanjang hidupnya dia try untuk perjuangkan mutants hak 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 asasi mutants lah. Tapi kali ni dia cuba untuk ikut arahan dan juga haluan yang Profesor Charles Xavier dah tetapkan untuk X-Men dan juga untuk Magneto Untuk menjadi lebih baik Dan sebenarnya momen berserah diri ni memang sama pun dalam Marvel Comics Iaitu dalam Uncanny X-Men isu yang ke-200 Yang mana dalam uh, waktu ini dia cuba untuk memperbetulkanlah apa silap yang dia telah lakukan uh, selama ini ya, Tetapi apabila uh, Magneto telah dihadapkan ke mahkamah kan uh, Dia dah apa kita panggil dia juri Aku sorry aku tak ingat in detail bila dah dia dihadapkan depan muka presiden depan orang-orang terhamalah orang-orang yang besar geng-geng uh, friends of humanity ni dia makin membesar tau. Kalau dulu kita nampak dia kurang tapi kali ni geng dia orang normal mutants ni memang sangat-sangat kau-kau ah memang nak hapuskan mutants daripada dunia tu ah. Tapi ni juga fun fact normal mutants sebenarnya adalah satu ayat yang digunakan oleh Scarlet Witch dalam House of M di mana uh, apa ni Scarlet Witch memadamkan semua Um, mutants Kuasa mutants Dalam uh, dunia dia uh, Tapi itu berlaku sekejap Lepas, lepas tu uh, Mutants ada kembalilah Kuasanya Satu momen yang epic juga Adalah apabila Jean Grey loh. Jean Grey pada waktu ni Kita tahulah Dia kan uh, mengandung Dan tiba-tiba Dia dah nak mengeluarkan bayinya Dia dah nak bersalin Dan dia bagi tahu Dekat Wolverine kan He's He's here Atocalypse The baby Oh Crap Evil Wolverine takut dengan seorang perempuan yang bakal melahirkan anak, tapi lagi takutlah itu wanita yang dicintai olehnya. Dalam momen-momen yang tergopoh ni dia orang nak pergi ke hospital dan sebagainya, tapi dekat bangunan United Nation tu pula tengah berlaku peperangan di antara Executioner pula yang tengah tiba against Cyclops, uh, Moth. Morph. Oh ya, Morph. Morph dalam cerita ni memang sangat best tau. Sebab Morph apabila dia, dia berlawan dengan Executioner tu dia berubah menjadi tiga karakter tau. So, pertamanya karakter yang dikenali sebagai uh, The Lady Deathstrike, uh, Lady Deathstrike. Iaitu kekasih uh, lama untuk Wolverine. Yang kedua, dia berubah menjadi Cyclops. Eh, Cyclops pula. Dia berubah menjadi uh, Colossus. Colossus ni sebenarnya sepatutnya dia jadi founding members juga untuk X-Men. Tapi, aku tak faham kenapa dia tak jadi. Mungkin nak bagi screen time kepada member-member uh, member yang lain kot. Dan yang ketiga, dia berubah menjadi uh, Psylocke lah. Psylocke dalam live action. Perh, cantik man. Moment yang best juga. Eh, bukan best lah. Moment yang macam agak menyakitkan hati apabila Uh, Jean Grey ni kan, dia tengah nak melahirkan anak Wolverine telah bawa dia pergi ke hospital Untuk, yelah, uh, bagi rawatan yang terbaik ya, Daripada doktor-doktor kan, -doktor, tapi yang jadi pula Doktor pula tak nak lahirkan anak uh, Untuk Jean Grey ni, sebab apa? Sebabnya Mutants ini membahayakan Akan ada satu condition state yang mana Mutants ini akan membahayakan orang sekeliling Apabila mereka berada dalam keadaan yang Sangat-sangat uh, stres lah. macam Melahirkan anak, so disebabkan itu Rude telah uh, menyentuh doktor itu untuk Mengambil idea uh, idea idea ataupun mempelajari apa yang doktor itu uh, kepakaran kepakaran doktor itu untuk melahirkan untuk membantu melahirkan seorang anaklah Sorok uh, yang mana telah membantu Jean Grey lah pada waktu itu dan situasi yang berlaku dekat United United Nation ni pula di mana uh, pada waktu ini um, magneto tengah protect tau uh, ahli-ahli kongres bersama dengan uh, storm lepas pada tu ramai yang dah, dah rempuh apa semua tiba-tiba uh, executioner ni dapat aim untuk membunuh Uh, apa ni? magnitude pada waktu itu Tapi apa yang terjadi adalah Benda ni memang sangat-sangat besar tau Di mana Storm telah menghalang uh, tembakan itu Dan Storm yang terkena tembakan itu So, apa efeknya kepada karakter uh, Storm ni? Tembakan apa? Apakah efek tembakan itu? Ha? Senang cerita kan? Tembakan itu telah pun menutralizakan -kan, Telah pun memadamkan Kuasa mutant di dalam seorang mutant So, pada waktu itu Storm rasa sangat takut Takut sebab apa? Takut sebab dia tak pun lagi rasa kilat dia tak pun lagi rasa uh, bunyi petir dia tak lagi uh, rasa kuasa angin dingin kuasa elemental lah senang cerita kan sebab dia queen of elements kan so pada waktu ini memang storm sangat-sangat takut risau dan dia rasa resah disebabkan itu Magneto rasa nak membalas dendam dia telah mengangkat ahli kongres ini jauh daripada uh, planet bumi sampai ke angkasa mat tapi tak sampailah ke angkasa luar angkasa aku rasa dekat atmosfera bumi lagi lah dan dia telah memberitahu yang ni momen yang best tau Momen yang ni mana kita dapat tengok yang mana Magneto memang betul-betul berubah menjadi baik punya lah. At some point aku ingat yang Magneto akan membunuh tau ahli kongres ni ataupun akan menghukum manusia ataupun akan berlakunya liberation di antara pe peperangan di antara mutants dan juga S-Men. Eh antara mutants. Eh mutants antara manusia sorry tapi benda tu tak terjadi akan ha, tetapi dia dia mengugut tau dia mengugut ahli kongres ni kau ni sangat kecil aku ni boleh pijak kau macam kau ni kutu kan ha, contoh macam tu kan tapi aku choose untuk tak buat macam tu sebab kawan aku percayakan aku untuk ikut haluan yang dia telah tetapkan iaitu profesor Charles Xavier so tolong tolong jangan hampakan kami ha itu di mana apabila Magneto Magneto buat begitu tunjukkan yang Magneto selamatkan ahli kongres uh, tunjukkan apa yang dia ingin sampaikan kepada dunia dia bagi tahu juga dekat dalam dunia ni momen-momen kecil yang sangat penting uh, untuk kehidupan seharian kita bukan saja sebagai manusia juga sebagai mutants dan antara momen yang kecil itu adalah Jean Grey melahirkan anak bersama dengan Scott Summers iaitu Cyclops so momen-momen itulah yang sepatutnya dihargai bukannya kita berbunuhan di antara satu sama lain itu yang diperkatakan oleh uh, Magneto pada waktu itu dan disebabkan kata-kata Magneto itu United Nations telah pun memberikan uh, peluang kepada Magneto, peluang kepada mutants untuk bangun bersama dengan manusia. Satu benda yang Profesor Charles Xavier telah cuba untuk selama ini, cuba-cuba-cuba tapi tak pernah dapat tau tapi man itu buat dan dia dapat mungkin disebabkan ugutan itu sampai orang rasa takut dan juga orang rasa kagum at the same time lah selepas uh, storm hilang kuasanya Beast ada lakukan eksperimen terhadap dia storm untuk tengok lah mungkin ada cure ke dan sebagainya tapi rupa-rupanya efek daripada tembakan daripada Executioner tu telah pun memadamkan kuasa storm secara uh, permanent tau maksudnya kuasa kau memang takkan comeback punya so disebabkan ini uh, storm merasakan sangat-sangat sedih dia punya mental disorder dah memang hauk punya dia rasa sedih sampai kan dia meninggalkan X-Men Dan dia tinggalkan surat kepada Jean Grey lah Memberitahu macam mana dia sayangnya Jean Grey Bantulah X-Men dan sebagainya Dan Storm meninggalkan X-Men Disebabkan dia tak ada lagi kuasa mutant dia Dia hanya dia, dia sekarang ni hanya akan bertindak seperti manusia biasa Dan benda ni sebenarnya aa, berlaku dalam komik lah sebenarnya kan Di mana Storm akan lalui satu fasa yang dikenali sebagai Life Death Yang mana sama juga seperti dalam komik Dan dalam episod yang akan datang kita akan dapat dua part of life there. Okay, bear in mind juga dalam Iceman ni, dia tak semestinya dalam episod 1 akan berkait dengan episod 2. Tak. Kadang-kadang, episod 1 akan berkait dengan episod 7. Ataupun, episod 2 akan berkait dengan episod 9. So, kena tengok dia punya tajuk lah. Macam ada part 1, part 2, part 3, part 4 dan sebagainya lah. Saja peringatan kecil lah. Nah, aku nak sentuh juga untuk karakter Scott Summers dan juga Jean Grey, di mana dia telah pun melahirkan seorang anak. Aa, anak dia Mut mutant. dikenali sebagai Nathan Summers. Tapi, yang mengejutkannya, dalam komik, anak dia ni, akan uh, ada satu penyakit virus tau, yang mana penyakit uh, yang Nathaniel Summers ni uh, dapat, dia tak dapat disembuhkan. Disebabkan itu, um, Jean Grey dan juga Scott Summers ni telah pun menghantar anaknya ke masa depan dan surprisingly, mungkin ada yang tak tahu lah pasal benda ni. Benda ni lama sebenarnya dalam komik. Anak kepada Cyclops, iaitu Nathaniel Summers itu turns out, lepas dia membesar dekat masa hadapan, dia telah menjadi karakter yang bernama Cable. Yang mana juga merupakan kawan dan juga seteru untuk karakter yang bernama Deadpool. Hmm. Mungkin ada yang baru tahu lah Tapi aku rasa dah ramai yang tahu pasal benda ni Nathaniel Summers itu daripada masa Bukan daripada masa depan Dia membesar di masa hadapan Sebabkan penyakit yang dia ada lah Tapi benda yang paling-paling-paling-paling Mengejutkan dekat sini adalah Apabila kita dapat melihat Jean Grey ada dua orang okay? So dekat sini aku akan main dengan teori aku lah okay, Bear in mind aku tak tahu benda ni bakal betul Ataupun akan salah First thing aku Teori aku Jean Grey Mungkin salah seorang daripada Jean Grey itu merupakan Jean Grey daripada masa hadapan Kenapa? Sebab yang dalam X-Men, dalam cerita-cerita mu Mutants ini Time travel memang sangat-sangat common So mungkin uh, Jean Grey daripada masa dat uh, hadapan datang di masa kini Untuk menghentikan sesuatu perkara Biasanya itulah yang berlaku uh, dalam penceritaan X-Men. Tetapi uh, teori yang kedua juga Mungkin boleh jadi Jean Grey yang ada anak itu sebenarnya bukan Jean Grey Mungkin boleh jadi itu merupakan Madeline Pryor So siapakah Madeline Pryor ni? Madeline Pryor ni merupakan klon kepada Jean Grey Yang mana dibuat oleh Mr. Sinister Okay kita tahu uh, Mr. Sinister dia setiap season untuk X-Men Animated yang terdahulu Dia muncul memang sangat-sangat kerap Dia muncul dengan memanipulasi kepala Morph Dia muncul untuk uh, dekat Savage Land pun dia ada Uh, aku tak ingat berapa lagi momen-momen dia. Uh, tapi senang cerita mungkin lah. Berkemungkinan Mr. Sinister akan uh, jadi main villain dalam cerita ni. Ataupun Apocalypse lagi sekali ke kan. Uh, dan Mr. Sinister ni telah klonkan. Ada satu masa sebenarnya. Ada satu masa di, di mana Mr. Sinister telah pun menculik uh, Jean Grey dan juga Cyclops. Tak silap aku masa dia dating ke apa. Oh ya Allah. Aku tak ingat ni. Tapi momen itulah. Mungkin pada waktu itu uh, Mr. Sinister telah pun sempat untuk klonkan. Uh, apa ni klonkan Jean Grey mungkin lah mungkin dan mana bila dia klonkan Jean Grey uh, yang klon ni akan dikenali sebagai Madeline Pryor ataupun dia dia pernah tahu ada satu fasa di mana Madeline Pryor ni uh, dia berubah menjadi satu karakter yang jahat lah uh, yang dikenali sebagai Goblin Queen ok so tapi aku tak tahulah mana satu teori yang betul mungkin akan uh, pergi kepada Madeline Pryor ataupun dia nak pergi ke masa hadapan punya teori kan But ya, yeah, korang semua boleh komen kat bawah lah apa teori korang semua untuk ending episod yang kedua X-Men Animated 97, okay? So, aku rasa itu sajalah untuk breakdown aku uh, kali ini. Dah lama sebenarnya untuk buat correct plot ni kan? <laughs> so, ya, yeah, kalau korang semua ada question apa-apa ke pasal X-Men ni, tolong uh, please leave your comment down below. Aku akan baca and mungkin aku akan balas dekat situ je lah, okay? Uh, so, yeah I hope you guys enjoy this video Enjoy this correct plot Dan harapnya video-video Eh, video yang aku buat ni Correct plot ni dapat menjawab lah sejebis soalan yang ada Di dalam pemikiran korang, okay So, kita jumpa lagi dalam uh, Video yang akan datang For sure untuk Correct plot X-Men Animated 97 Episode yang ketiga Yang akan muncul pada minggu hadapan, okay Jumpa lagi semua To me My X-Men Bye-bye